Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So basically hari ni kita ataupun aku nak buatkan satu peranti yang boleh dikatakan sebagai penutup untuk siri Redmi Note 11 kali ini. Di mana hari tu kita dah buatkan Redmi Note 11, Note 11S dan hari ni kita adanya Redmi Note 11 Pro 5G. Di mana aku dah memakai peranti ini lebih kurang 3 ke 4 hari, tak lama sangat. Tetapi apa aku boleh katakan, kalau korang sedang mencari sebuah peranti Redmi untuk awal ataupun first quarter 2022 ni yang mempunyai all the spec, all the mega spec yang kau-kau, high megapixel, high resolusi, high refresh rate, everything semua for the price bawah ataupun lebih kurang RM1,200, this is the device for you. Recommended, gang. Alright, di mana peranti ini ditawarkan dengan dua varian dekat pasaran Malaysia, di mana korang boleh dapatkan untuk varian 6GB dengan 128GB storage dengan harga RM1,199. Yang paling tinggi adalah 818 dengan harganya RM1,299. Again, for the price RM1,200 macam tu, kalau korang nak all the high spec punya hype, this is for you, gang. Jadi kalau korang tahu lebih lanjut untuk peranti ni, tak apa dengan masa lagi, let's check it out. So guys, first thing first, macam biasa unboxing. Jadi macam korang nampak, ini adalah kotak dia. Typical kotak Redmi Note 11 siri kali ni. Kali ini cumanya hanyalah 11 Pro 5G. 5G connectivity very, itu saja. Kita do simple unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. So dekat dalam korang akan dapat powered by Redmi, kotak yang sama. Dekat dalam ni korang akan dapat dia punya CD tools, casing dan juga menu book yang kita akan baca. Sama sahaja. Dekat bawah korang akan dapat the device itself. So dekat sini adanya dia punya spek secara ringkas. Dia ada 108MP Pro Grade Main Camera atau angle camera. Dia ada 67 watt turbo charging, 5000 mAh punya bateri, 120Hz Full HD Plus AMOLED dot display dengan dua speaker dan of course menggunakan Snapdragon 5G punya processor, advanced 6nm punya processor. Ini adalah Snapdragon yang terbaru 695 tak silaku. Ya, Snapdragon 695 guys. So comparing to the Redmi Note 10 Pro yang lepas, dia tak ada 5G, dia 720 tak silaku. This one ada 5G. Alright. So dekat bawah korang akan dapat dia punya macam biasalah charger dia 67 watt Malaysia set dan juga dia punya USB A to USB-C, itu saja. So let's wrap up everything dan aku nak setting up the device. Korang stay tune je. A few moments later. So guys, aku dah setting up everything. Jadi macam biasa lah, untuk Redmi Note 11 Pro 5G ni sama juga macam adik-beradik dia yang lain, ataupun sama juga macam siri Note 10 yang lepas. Dia menggunakan set mounted physical fingerprint dekat sini dan juga dia punya face unlock. Kedua-duanya adalah reliable. Aku demo kat korang. 1, 2, 3. Alright, pantas. Face unlock. 1, 2, 3. Alright, pantas. Okay, boleh lah. Cuma dia tengah trigger sikit. Alright, so bila mana kita unlock je, korang akan dipaparkan oleh dia punya MIUI 13. Again, kalau tanya pada aku, nothing much have been changed comparing to the Redmi pula MIUI 12 yang lepas. Nothing much, dia cuma refinement, itu saja, tweaking here and there. Nothing much yang aku boleh cerita lebih lanjut, itu saja. Dari segi display, dekat sini ada berbeza comparing to the Redmi Note 11 ke 11S ke, di mana paparannya lebih besar, dia punya form factor dia ada a little bit bigger. Di mana kali ini dia menggunakan paparan bersaiz 6.67 inci Super AMOLED 120Hz Full HD Plus dengan HDR10 Plus dan dengan maksimum brightness adalah 1200, dan kali ini dia menggunakan Corning Gorilla Glass 5 guys. Yang lepas ataupun yang 11 dan juga 11S adalah Corning Gorilla Glass 3 dengan 90Hz. Kali ini adalah 120Hz dengan Corning Gorilla Glass 5. Apa aku boleh katakan dari segi dia punya design dia, kat atas ni ada punch hole camera dia, ada top earpiece, ada sedikit bezel dekat bawah ni. Quality wise, top notch. Aku boleh katakan dari segi penggunaan aku ada buat sedikit testing menggunakan Razer Cortex dan juga UFO test. Dari segi dia punya refresh rate dia adalah boleh dikatakan consistent. Most of the time adalah 118Hz ke 120Hz depending on apps yang korang gunakan. So far legit punya refresh rate untuk unit aku ni. Dari segi quality wise, okay. Video kalau korang main Super AMOLED dia, boleh dikatakan for the price agak menarik, cantik, quite nice tuning lah. Kalau korang nak cari sebuah Super AMOLED yang high performance for the price, this is for you. Alright. So untuk dia punya display tak ada nak cerita apa sangat. So dekat bahagian atas macam korang boleh nampak, dia ada dia punya headphone jack, ada top speaker, adanya mikrofon dan juga dia punya air blaster. Dekat bahagian bawah korang akan dapat dia punya gelap sikit sorry. Dia punya pop pengecasan jenis Type C. Dia punya another microphone, dia punya another speaker grade, dia ada dua stereo speaker. Dan untuk dia punya secret ni kita try buka kejap. So untuk yang Pro 5G ni korang hanya akan dapat alright, hybrid sebenarnya.
sama ada 2 SIM card ataupun 1 SIM card, 1 memory SD card lah. So korang ada option dekat situ. Korang tak ada 3 slot, korang ada hybrid punya slot. Okay, bagi aku quite nice jugalah. So dekat sisi sebelah sini korang akan dapat dia punya side mounted fingerprint dan juga dia punya volume rocker up and down. Dan last but not least dekat sebelah sini clean and clear. Dan again, apa aku boleh katakan, comparing to the Redmi Note 11 dan juga 11S, this form factor dia sama tau. Dia boxy this time, tetapi this one adalah a little bit bigger and a little bit thicker. In my opinion, this is more nicer, far nicer in the hands comparing to the 11 dan juga 11S. Seriously. At first masa aku buka unboxing, aku rasa macam lain. Kenapa lain ni? Aku thought dia adalah sama size dia. Tak, dia adalah a little bit thicker and a little bit bigger and juga little bit berat lah. Tetapi in a good way. Di mana dekat belakang ni, kalau korang boleh nampak, okay, design ni sama saja. Korang kali ni dapatnya glass panel lah. Yang lepas adalah plastik. Dan kali ni dia hanya dapat setup triple camera saja. Yang 11 dan juga 11S adalah quad camera. Ini adalah triple camera saja. Di mana kamera utama dia masih lagi 108MP. Kamera kedua adalah 8MP ultra wide angle. Kamera ketiga adalah 2MP macro lens. So depth sensor dia tak ada dekat sini. Dari segi dari punya kamera hum pun sama macam 11S, dia ada double level punya hum. Satu level, dua level. Yang 108MP ni dia agak tebal. Tetapi belakang ni adalah glass menjadikan dia punya feels in hand far better comparing to the 11 dan juga 11S. Seriously, this phone kalau korang pegang dekat tangan, dia mengingatkan aku kepada Xiaomi Mi 11 Lite ataupun 11 Lite 5G. Dia ada kenipisan itu, dia ada boxiness itu, tetapi sedap, mewah, premium for the price, dan harga dia pun lebih kurang kan. Tetapi this is a 2022 punya offering. Again, for the design, for the spec yang ada, bagi aku for the price, I can recommend for you. Alright. Now jom kita test dia punya speaker pula. Sebab apa, dia ada 2 stereo speaker. Kita try payung sikit some non-copyright punya music. Alright. Ini adalah maximum. Alright. Bunyi okey, sama juga macam 11 dan juga 11S. Bunyi dia stereo speaker nice bunyi, tapi bukan paling lantang, bukan paling kuat. Kalau nak layan sorok okey, tetapi the best thing adalah dia masih lagi menggunakan headphone jack dekat model Pro ni. So korang tak payah nak risau sangat lah. Kalau anda kata korang nak layan, korang cucuk headphone, korang boleh layan lagu sampai lebam. So now bercerita pula pasal kamera. So again 108MP. Boleh aku katakan the same spec yang ada pada Redmi Note 11S. How does the performance? Again okay, tak ada masalah. For the price, this is a good one. Cumanya satu benda, dia masih lagi terlekat pada 1080p punya resolusi. Itu saja my main grief lah untuk kamera dia. Tetapi for the still punya foto, okay, A-class. Video, okay lah. Bagi siapa yang boleh dengan 1080p saja, memadai. Jadi untuk itu, korang boleh tengok sampel video dan juga gambar dia. Let's go. So guys, ini adalah rakaman selfie video untuk Redmi Note 10 Pro 5G. Di mana dia boleh merekod sampai 1080p 30fps. For time being, I don't know. Jadi, how does the audio quality? Amleng kita pada pagi hari dekat Kuala Lumpur. How does the exposure, dynamic range, tower semua, itu yang tower tertinggi tu, how does everything, korang boleh komen kat bawah. Jadi jom kita tengok sampel-sampel kamera yang lain. Okay guys, now adalah rakaman kamera belakang. Again 1080p 30fps. Sekarang agak hiruk pikuk pagi Kuala Lumpur, so korang boleh dengar lah dia punya noise macam mana. The microphone performs. Stabilization kita handheld saja dekat bawah Times Square ni. So how does everything? Dia hanya boleh merekod 1080p for time being. Itu adalah the highest building dekat Malaysia for time being, second in the world. Alright, so again, korang boleh komen kat bawah bagi pendapat korang. Okay tak okay, ngam tak ngam for the price point. Let's go.
Now bercerita pula pasal prestasi. So how does Snapdragon 695 5G perform? A new punya chipset. At first aku agak skeptical sebab apa? Mengingatkan pada Snapdragon 685 yang ada pada Redmi Note 11. Dia agak underperform sikit bagi aku, tapi for the price okay lah. At first aku ingat macam yalah 6 series punya Snapdragon ni macam cokia sikit lah kan. Sebab apa? Kita ingat nombor 6, 7, 8 lah kan. So should be 720 ke 730 should be superior. Tetapi in my testing jangan risau, it is a good Snapdragon 5G untuk mid range yang boleh aku recommendkan. Di mana day to day activity tak ada masalah. Overheating aku boleh katakan moderate, normal one. Dari segi performance kalau korang nak tengok, aku dah snap screen. Untuk AnTuTu benchmarking aku boleh dapatkan markah sekitar 390,000, which is jauh daripada Redmi Note 11 dan juga lebih tinggi daripada Redmi Note 11S. So dia punya abang paling tinggi lah dalam siri Redmi Note 11 kali ini. Dari segi gaming, kalau korang boleh nampak, untuk PUBG Mobile dia boleh dapatkan Smooth Ultra dan juga HD High. Bukan paling tinggi tapi boleh dikatakan considerable. Untuk Mobile Legends korang boleh mendapatkan Ultra Graphic dengan High Refresh Rate dengan HD mode boleh di-turn on kan. Gameplay sangat-sangat smooth. Dan manakala untuk Genshin Impact korang boleh tengok video ini. Okay guys, so untuk Genshin Impact kita dah install semua. Kita try tengok dia punya default grafik dia. Alright. So far dia set kepada low default lah. Dan untuk low ni of course lah, kalau korang main memang playable lah. Sangat-sangat smooth, everything okay. Okay. Alright, kita tukar kepada highest, kita try tengok. And then kita restart, adakah dia boleh main dengan sangat okay ataupun tidak untuk processor ini. Alright, kita restart sekejap. Okay gang, sekarang kita dah restart. Ini adalah pada highest punya grafik. Kita try tengok. Alright, so far playable, okay. Ada dah nampak frame drop sikit, macam stuttering sikit. Tapi boleh dikatakan masih lagi smooth kalau korang nak main pada high grafik lah. Cumanya sekarang aku boleh katakan belakang panel ini agak warm-warm sikit lah. Belum cukup panas. Tapi maksudnya boleh main dengan sangat-sangat bagus lah. Dia punya frame rate dia, nampak ada stutter sikit-sikit. Tapi yet still aku boleh katakan quite playable lah. Jadi I'm sure kalau anda kata korang main pada medium grafik memang sangat-sangat kau-kau lah smooth dia. So bagi aku dia punya chipset ni memang sangat-sangat capable lah untuk Genshin Impact. Again kita check balik dekat sini. Alright, grafik sekarang pada highest. Dia dah overclock tu kan. Yet still macam korang nampak dia playable lah. Tapi kalau lowest tadi lagi smooth lah permainan dia. Alright, itu adalah untuk Genshin Impact. Dari segi widevine, okay, widevine adalah satu benda yang agak mengejutkan bagi aku. Sebab apa? This is a Malaysia set. Dari segi widevine, dia hanya boleh mendapatkan L3 punya security level. So korang boleh faham sendirilah, dia hanya pada L3 saja. Battery wise 5000 mAh, 1 day to 2 days. Bukan 2 days lah. Untuk low usage, kalau korang nak sampai 2 days tak ada masalah. Tapi kalau moderate usage, normal usage, 1 hari memang tak ada masalah lah. Before korang tidur malam, korang charge battery tak ada masalah. Dan again dari segi pengecasan pantas adalah double the speed comparing to the adik-beradik yang lain. Ini adalah 67 watt. Dari segi lain-lain tak ada apa-apa lah. Dia juga ada IP rating IP53, sama juga macam adik-beradik yang lain. So far performance wise, boleh dikatakan untuk this abang paling sulung dalam Redmi Note 11 punya siri, boleh dikatakan well perform. So guys, secara konklusinya apa aku boleh katakan? For the price again, kalau untuk varian paling rendah RM1,199, untuk varian paling tinggi RM1,299. Ada few area yang aku suka tentang device ini. First thing first, aku suka tentang pembawaan desain baharu ni. Dia memang sangat-sangat menarik. Dia kembali kepada fitrah asal phone dulu boxy, tetapi in a good way. I feel lucky that dia orang tak buang the headphone jack, everything masih lagi diberikan, even though untuk siri 11 Pro 5G. Performance dia wise, okay, display wise. Again, apa aku boleh katakan? Kalau korang nak sebuah peranti harga RM1,200, ada 108 megapixel, ada 120Hz, Super AMOLED, Full HD+, 2 stereo speaker, headphone jack, ada hybrid, boleh masukkan 3 ataupun 2 memory card. Good design, well perform, this is for you. Korang nak cari mana lagi peranti dengan all this spec dengan harga RM1,200. Again, this is for you guys. Untuk at least this first quarter lah. Perjalanan masih panjang. 2022 baru saja bermula guys. So guys, kalau anda kata korang nak dapatkan link semua, aku akan tapet dekat ruangan description kat bawah. Dan kalau anda kata korang suka pembawaan device macam ni, korang boleh support aku dengan tekan butang subscribe kat bawah. Dan lonceng kat sebelah dia, dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.